Kuping. Hahaha. Kuping. Iya. Apa? Telinga. Boong. Boong. Hai, bertemu lagi di Desa Soros Fan. Hari ini kita akan melakukan Touch My Body Challenge. Ayo kita sweet. Sweet. Yeay! Nanti pakai. Your mouth, of course. You bit me. I'm scared. What? Lagi, lagi, lagi. Gak boleh lihat. Yeay. Sampai 10 kali siapa yang menang ya? Oke, kan? Yeay! Apa sih? Apa sih? Oh. Ke bawah. Ke situ. Budi ke sana. Lurus. Pipi. Salah. Dua sama. I don't need the pen. Tunggu, tunggu, tunggu. Dah. Sip. Ya, satu, dua, tiga. Hidup. Tiga dua. Da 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 da. Ah, bangun. Salah tiga. Iya kan? Aku tadi emudinya sih kayak gini. Ya boleh, boleh. 4, 2. Hey! Kuping. Kuping. Iya. Apa? Telinga. Boong. Boong. Dimas juga. Lepas kamu jahat. Emang. Kalau emang sana. Salah. Ten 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 ten. My turn. Ini. Ini. Yeay. Apa sih? Tiduri. Unfair. Sampai 10 kan? Yes. Masih 4 lagi. Udah di sana. Cepat. Belum. Salah. 7, 3.
ini. Ten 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 ten. Two wanna go. Udah. Salah. 4 9. Oke, match. Jadi siapa yang kalah? He knew what? Yeah! My face is turning like this! Bye! Bye! Don't forget to subscribe, comment, and like. Like! Subscribe until 200 and biar kita punya golden atau silver play button. Alhamdulillah. 2000. Bye.